Saya memandang serius perkembangan terkini melibatkan salah seorang staf saya di Kementerian Industri Utama. Saya dengan tegas menolak sebarang bentuk politik kotor, lagi memualkan, yang bertujuan untuk memalitkan imej yang buruk kepada mana-mana pemimpin ataupun individu. Saya mengambil sikap untuk bersetuju dengan kenyataan Perdana Menteri Yang Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad semalam bahawa perkara ini mempunyai kaitan dengan pihak-pihak yang mempunyai agenda politik tertentu. Permainan politik kotor sebegini tidak perlu ada ataupun diberikan ruang di dalam negara kita Malaysia. Saya menyeru semua pihak agar bersikap tabayyun, iaitu mencari kepastian tentang sesuatu perkara sehingga ia terbukti dengan jelas dan benar, tanpa segera menuding jari ataupun menghukum mana-mana pihak. Pelantikan beliau sebagai staf kementerian tentunya berdasarkan penilaian semasa soal jawab sesi temuduga, kelayakan akademik serta pengalaman-pengalaman kerja yang dilihat bersesuaian dengan skop tugasan yang ditawarkan. Justru itu, tindakan beliau ini tentunya sangat mengejutkan dan sama sekali tidak diduga. Di peringkat kementerian, segala proses siasatan mengikut prosedur yang ditetapkan telah pun dibuat. Pertama, beliau digantung dari melaksanakan tugas-tugas rasmi secara serta-merta. Dan yang kedua, beliau diarah untuk menjawab surat tunjuk sebab dalam tempoh 3 hari daripada tarikh 12 Jun 2019. Kementerian tidak akan teragak-agak untuk menamatkan kontrak perkhidmatan beliau secara serta-merta jika tiada sebarang maklum balas yang diterima dalam tempoh yang diberikan.